off. Okey, so kita dah habis untuk bab 3. Jadi semua boleh rujuk kepada helaian kertas yang cikgu berikan. Okey, semua dah bersedia? Dah. Okey, siapa yang dah tu? Siapa yang dah tadi tu? Ya, cikgu. Okey, siapa yang nak mula? Kelas 1, siapa yang nak mula? Siapa yang nak mulakan soalan nombor 1? Pilih ke? Okey, cikgu pilih eh. Boleh. Okey, tak boleh change presenter pula. Nanti habis gambar cikgu lari. Okey, tak apa. Okey, so kita bincangkan sekarang soalan nombor 1. Okey, sebab cikgu tak ada soft hard. Cikgu tak ada soft copy, cikgu hanya ada hard copy. So kita boleh nampak di sini. Masih boleh nampak tak soalan ni? Boleh. Okey. Alright, so soalan yang pertama. Okey, apakah persekitaran fizikal? Okey, yang mempengaruhi kepelbagaian tumbuh-tumbuhan semula jadi dan hidupan liar. Okey, tadi kita dah bincangkan. Kita ada berapa persekitaran fizikal tadi? Ada berapa? Ada? Ada 4. Okey, ada 4. So, dekat sini pun sebut. Okey, dah sebut fizikal. So, mana-mana yang buatan manusia tu kita boleh buang dia lah. So, tanah betul tak? Betul. Infrastruktur betul tak? Infrastruktur adalah buatan manusia dan tak kita tak bincangkan pun. Penduduk pun sama. Iklim? Ya. Yeah. So, apa lagi dua? Yang lagi dua? Bentuk muka, bumi. Dan juga satu lagi? Saliran. Saliran. Bagus sekali. Senyap je kelas geografi cikgu eh. Kalau sains tu dia ramai-ramai nak jawab kan? Ha. Geografi dia diam je. Okay. Alright. So jawapannya ialah 1 dan 4. Jadi jawapan ialah? Ialah? B. Bola. Ya betul. Okey, nombor 2. Apakah jenis bentuk muka bumi? Okey, untuk kawasan yang berikut yang kita bincangkan tadi. Bentuk muka bumi ada berapa ya? Yang kita bincangkan tadi? 3. Ya betul. Ada 3. Kita ada tanah tinggi. Kita ada tanah. Tamah. Tamah dan juga? Pinggir laut. Pinggir laut. Alright. So dekat sini kita ada tasik, kita ada lembangan. Semuanya adalah untuk apa? Adakah saliran? Saliran ni memang terang-terang salah. Kenapa eh? Sebab saliran bukan bentuk muka bumi. Dia adalah faktor fizikal yang lain. Betul tak? Betul. Betul. Siapa waiting dekat lobby ni? Okay, so sekarang kita kena pilih antara B, C atau D. So, tasik. Ada tak tasik ni dekat kawasan tanah tinggi, lembangan kawasan tanah tinggi? Tak ada. Okay, adakah pinggir laut ni selalu cikgu cakap apa yang kita sebutkan untuk pinggir laut? Pantai. Okay, teluk. Okay. Alright. So, lembangan dengan tasik selalunya dekat kawasan? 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 Pinggir laut. Baru belajar beberapa minit yang lalu. Lupa dah ni. Tak apa pula.
5 kawasan tanah pamah utama di dunia tu. Contoh, ingat tak? Ingat tak? Bentuk muka bumi tanah pamah. Yang ni, ingat tak? Okay, ada dataran, lembangan. Okay, so ini adalah contoh kawasan tanah. Tanah Pama. Tanah Pama. Ada pun suara. Okay, seterusnya. Okay, jawapan yang kedua ialah C. Okay, yang ketiga, antara berikut yang manakah berkaitan dengan kawasan bersaliran baik? Ingat tak apa kawasan bersaliran baik ni? Apakah kawasan bersaliran baik? Kawasan yang bertakung air ke? Tak. Tak. Kawasan yang tidak bertakung. So, 4 betul. Adakah kawasan yang berpaya? Bukan. Bukan? Kenapa? Berpaya ni kawasan apa? Berpaya ni adalah kawasan bersaliran. Bersaliran. Bersaliran buruk. Okay. So, salah. Okay. Adakah letupan tumbuhannya padat? Tidak. Okay. Kita tak tahu pun. Kat IV lah. Okay. Adakah kawasan tanah tinggi yang beralun? Ya atau tidak? Ya, bila berkawasan tanah tinggi beralun, tanah tinggi ini sendiri dah menunjukkan dia adalah bersaliran baik sebab dia ada kecerunan, so air boleh turun dan mengalir dengan mudah. So, 3 jawapan ialah, okay, kita boleh potong 2 dan jawapan ialah D. Okay, right. Okay, seterusnya nombor 4, ciri tanah permafrost. Okay, macam mana nak ingat permafrost ni? Ingat frost ni, frozen. Okay, so adakah tumbuh subur di pedalaman Asia? Taklah. Okay, cari yang mana berkaitan dengan frozen lah. Adakah tanah membeku disebabkan suhu melampau sejuk? Ya, betul. Adakah terdapat pokok bengkut dan renik? Pokok bengkut dan renik ni, siapa ingat tanih apa? Ini adalah tanih. Siapa ingat tanih apa? Tanih? Bengkut dan renik. Tak ingat dah. Tanih dekat Turki. Tanih. Farah, tanih apa? Cikgu nampak speaking tu Farah Adriana. Yeah. Okay, so tanya apa? Soalan tak tengok. Okay. Tengah makan. Tengah makan. Okay. Tanah apakah itu? Okay, tanah hutan bengkut. Dia ada hutan bengkut dan hutan renik. Okay. Ya. Yeah. Tanah yang terakhir. Okay, kena ingatlah. Okay, hutan dia ada hutan wangkut . Renik yang cikgu cakap ada kawasan semak samun ni. Hutan bengkut . Ada ular. Ada helang, okay, ekosistem yang sesuai dengan dengan hidupan liar tadi. Okay, so tanah Terra Rosa. Okay, habitat hidupan liar seperti rusa. Rusa hidup tak dekat kawasan permafrost ni yang bersalji ni? Okay, tidaklah, salah. Jadi, jawapan ialah B. B, betul. Okey. Nombor 5 sekarang. Okey, L dan link. So, L dengan link ni memang kena hafal lah. Kena tahu dia terus tanah apa. Okey, tanah kinosum. Okey, soalan tanya apa dulu? Tanah yang manakah sesuai dengan hidupan liar? Oh, dua ni hidupan liar. Kan? Alright, so adakah dia ada tanah kinosum?
Tidak, tanah cenozem ni apa contoh dia? Tanah cenozem ni dia adalah sesuai untuk kawasan dia adalah kawasan padang rumput lah. Okay, so egg dengan link tak ada dekat situ. Egg dan link ni ada dekat kawasan tanah Lato Sol ke? Ari di Sol ke? Ari di Sol? Ari di Sol ialah kawasan di kawasan gurun Arab. Okay, iklim gurun panas. So, egg dengan link tak ada dekat situ. Okay, tanah Lato Sol ke? Tanah Lato Sol adalah dekat kawasan hutan hujan tropika ataupun hutan monsun tropika. Hutan hujan tropika HHT ataupun HMT. Okay, so tumbuh kehidupan dia ada seperti di Malaysia lah, kita ada gajah. Okay, so egg dengan link tu tak ada juga. So jawapannya memang ialah tanah voxel. Okay, tanah yang berasid dan juga nipis. Di mana egg dan links ni senang untuk bergerak di atas salji yang nipis tadi. Okey, yang keenam, apakah faktor yang menyebabkan kawasan beriklim gurun panas menerima hujan yang sedikit? Okey, kenapa? Ya, adakah halangan tanah tinggi? Okey, disebabkan angin timuran. Ya, angin timuran betul. Tapi jangan excited sangat jawab soalan, kita kena tengok semua dulu. Adakah benua Asia mengalami tekanan tinggi? Yang ni biasanya nak cerita tentang benua Asia, benua Australia ini berkaitan dengan Malaysia. Okey. Okey, kemudian dikelilingi kawasan perairan. Ya ke? Kawasan gurun panas ada kawasan perairan? Tidak. Okey, dekat sana adalah tiupan angin timuran dan anginnya adalah kering. Okey, dan tidak akan membawa hujan. Okey. Apakah jenis iklim yang dapat dikaitkan dengan hidupan dia dalam maklumat berikut? So, maklumat di bawah ni. So, apa yang kita ada? Yang ni. So, kita kena ingatlah. Tikus jerboa, musang fenix. Kita tahu kan? Macam mana gambar dia? Ingat tak? Telinganya adalah berbentuk panjang luar biasa sikit. Tak sama dengan tikus di Malaysia. Kenapa? Disebabkan suhu yang melampau panas. Ekstrim panas dekat sana. Ya. So, yang ni sepatutnya dah hafal, dah tahulah. So, iklim Siberia. Iklim Siberia ada apa? Iklim Siberia ada polar bear, ada beruang kutub. Iklim Laurentia ada apa? Ada musgus tadi yang cantik berwarna-warni tadi. Okay, adakah iklim gurun panas? So memang ya. Adakah iklim monsun tropika? Salah. So jawapan ialah C. Nombor 8. Okay, nombor 8, antara berikut hidupan liar yang manakah dapat dikaitkan dengan iklim Laurentia? Ni spesies yang ada di Korea-Korea ni, Korea Jepun. Ada tak gazelle? Gazelle kat mana eh? Siapa tahu? Rusa gazelle kat mana? Yes, gurun Arab. Siapa tengok cerita Zootopia tu yang nyanyi last kali? Wah, rusa gazelle lah tu. Okay, ada binturong tak? Binturong ni kat mana eh? Siapa ingat binturong kat mana? Monsun tropika. Okay, monsun tropika. Okay, gazelle tadi dekat iklim gurun panas. Okay, so jawapan dia adalah beaver dan juga chipmunk. Okay, 3 dan 4. Alright. Okay, 8 jawapan ialah D. Okay, seterusnya 9. Apakah keadaan walaupun nampak macam entiti je dekat situ? Tapi sebenarnya dia adalah seekor. Ni gambar apa ni? Beruang kutub polar bear kan? Nah, walaupun nampak macam brown bear pun. Tapi sebenarnya ni adalah polar bear. Sebab belakang ni adalah salji ni, putih ni salji ni. Okay,
So, kita boleh tahu ini adalah kawasan iklim Arktik ataupun iklim tundra lah. Iklim Arktik, iklim tundra. So, adakah julat suhu tahunan 3 darjah Celsius? Adakah jumlah kerpasan kira-kira 500 mm setahun? Yang ni ya. Sebab iklim tundra, kita dah guna kerpasan sebab dia ada sekali dengan salji. Okay. Right, kerpasan. Okay, kemudian musim sejuk selama 6 hingga 8 bulan. Betul tak? Betul. Okay. Dia ada musim sejuk yang panjang, musim panas yang singkat, musim bunga dan juga musim luruh yang singkat. Okay, itulah ciri iklim Siberia. Okay. Kemudian, hujan lebat sepanjang tahun ke? Ini adalah iklim. Ini iklim kita, iklim Katulis. Iwa. Okay. Alright, so salah. Okay, pun salah. Okay. So, jawapan ialah C ya. 2 dan 3. Okay. Right, seterusnya. Okay, antara berikut yang manakah dapat dikaitkan dengan iklim dalam maklumat? So, suhu antara 24-27. Kita Malaysia berapa? Kita Malaysia 20? Kita 27. Okay, so kita ada di sini lebih kurang. So, ini adalah negara lebih-lebih kurang dekat dengan Malaysia lah. Okay, hujan tahunan antara 1,000 hingga 2,000. Bila ada 1,000 hingga 2,000, so terus automatik kita tahu ini adalah kawasan iklim apa? Iklim monsun tropika. Okay, so adakah Malaysia iklim monsun tropika? Tidak. Okay, so salah. Okay, so kita kena carilah negara-negara yang mengalami iklim monsun tropika. Okay, Indonesia iklim monsun tropika ke? Tak. Tidak, masih lagi iklim khatulistiwa. Brunei pun sama. Jadi, India, yes, India adalah negara yang mengalami iklim monsun tropika. Alright. Okay, so untuk latihan ni, cikgu nak kamu hantar melalui kamu nak hantar dekat Telegram pun, cikgu pun boleh. Kamu nak hantar guna Google Classroom pun boleh. Okay? Right, untuk cikgu record data kamu lah. Okay? Right, ada soalan? Tak ada. Bagus. Okay, so sekarang pukul 3.26. Kita ada masa lagi untuk sambung. Boleh tak kita sambung latihan bab 4? Boleh. Okay, sebab ni adalah tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Kita sebenarnya dah belajar sumber hutan hari tu. So, lebih kurang sama je kalau kamu boleh ingat lagi lah. Okay? Sebab tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia ni merupakan sumber hutan lah. Okay, ingat. Kalau soalan tanya tumbuh-tumbuhan semula jadi, sebenarnya dia nak bincangkan apa? Banyak kali cikgu sebut. Sebenarnya dia nak bincang tentang hutan. Yes, hutan. Boleh eh? Ha, tu suara Nivita tu. Betul. Okay? Alright. Okay, so kita pergi kepada soalan sekarang. Okay, soalan peta satu Malaysia. Okay. Merujuk kepada taburan sejenis hutan di Malaysia. So, gambar ni agak tak clear sangat. Tapi, dua tempat tu adalah di sini. Okay, dua tempat tu. Okay, sorry, dia bukan besar macam tu eh. Dia macam dot je. Okay, sorry. Okay, dia macam dot. Ha, ni. Dot. Dot. Okay, cikgu selalu ingatkan, kita kena, sebab tu form 1, kamu belajar negeri-negeri di Malaysia, betul tak? Ada orang tak ni? Ke cikgu sorang-sorang ni? Betul kan? Alright. So, sebelum tu kita ulang kaji sikit negeri-negeri. Okay, hari-hari kamu tengok peta negeri ni kan? Ha, hari tu peta satu Malaysia. Sekarang ni peta setiap negeri dah, ha, COVID-19 punya pasal.
Kan, dah kenal lah sepatutnya. Betul tak? Nah. Alright. So sekarang, nah ni negeri apa? Negeri Pahang. Pahang? Siapa cakap Pahang tu? Perak lah yang. Okay, negeri Perak lah ni. Ada kluster apa kat sini ni? Parit Bunta apa semua kat sini eh? Okay. Ha, nanti petang ni tengok balik COVID-19 tu. Apa tengok COVID-19? Tengok laporan COVID-19. Tengok balik, recall balik peta-peta Malaysia ni. Okay. Ha, so ni negeri apa ni? Terengganu. Tu negeri Terengganu lah. Terengganu. Tempat cikgu terkandas masa PKP memula dulu. Sekarang dah selamat dekat sini dah. Okay. Okay, seterusnya ialah. Okay, next. Ni negeri apa? Kelantan. Okay, Kelantan. Okay. So, ni yang kecil ni. Negeri apa tu? Penang. Dengan ni sikit ni. Penang tu. Okay. Ni apa dia? Kedah. Okay, Kedah. Ni atas dia kecil je sekali ni. Perlis. Perlis. Okay. So, ni apa pula? Selangor. Okay, ni? Johor. Okay, yang ni kecil ni? Melaka. Okay, yang ni? Ni lah ni. Apa ni? Kuala Lumpur, negeri Sembilan. Dekat dalam Selangor tu ada dua tempat, wilayah Kuala Lumpur dan juga wilayah Persekutuan Putrajaya. Okay, so ni negeri apa? Sabah. Pahang, Sabah ni. Okay, ni? Silap. Sarawak. Okay, yang ni cikgu nak tanya sebenarnya. Ni apa? Negeri apa ni? Ni. Yang ada dua dot tadi ni. Pahang. Negeri Pahang. Pahang. So yang tu cikgu nak tekankan sebenarnya. Okay, kalau soalan keluar tentang negeri Pahang. So selalu kalau tentang tumbuh-tumbuhan ataupun pertanian, kalau macam ni, so automatik kamu kena tahu dah. Okay, ni adalah sebenarnya tasik. Ini adalah tasik. Yang bawah sikit tu ialah tasik Bera. Okay, kalau ada dekat negeri Terengganu ni, sini. Ni tasik ke mana? Tasik apa ni? Dekat Terengganu ni. Tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara. Tasik Berah. Ni Terengganu lah yang. Safiah cakap tasik ke ni. Safiah, Nur Safiah ke Izzah Safiah? Tak tahulah tu. Okay, tasik kenyek ialah tasik buatan manusia yang terbesar di Asia Tenggara. Manakala dua ni, tasik Cini dan tasik Bera merupakan tasik semula jadi tasik air tawar yang terbesar lah di Malaysia. Okay, alright. Okay, so soalan ni tanya apakah hutan tersebut? So T hutan apa tu? Cikgu suruh ingat. T Hutan paya air tawar. Okay. Bila soalan macam ni kena ingat lah. Hutan pantai kalau dia tunjuk tepi ni, tu hutan pantai. Tepi ni hutan pantai lah ni. Kalau tepi ni semua ni hutan pantai. Bawah ni tak payah belajar lah ni. Indonesia dah. Kan? Right. Okay, kalau soalan tanya hutan gunung. Hutan gunung dia mestilah dekat gunung, dekat Banjaran ni. Titiwang yang menjadi tulang belakang Malaysia ni. Banjaran apa? Banjaran Titi Wangsa. Ataupun dekat sini ada apa ni? Banjaran Kroker. Tu hutan gunung lah. Okay, kalau hutan-hutan tropika maksudnya in between lah. In between antara hutan berpasir ni. Okay, in between ni hutan-hutan tropika lah tu. Okay? Boleh ya? Senang je. Okey, seterusnya yang berikut yang manakah berkaitan dengan hutan hujan tropika? Adakah daun pokok bersaiz lebar?
Ya. Okey, Tanisha cakap ya. Bagus. Okey, adakah pokok berdirian tulip? Okey, kita tak pernah bincangkan pun pasal ni. Okey, dia tidak eh. Okey, mempunyai tiga lapisan yang nyata. Betul ke tiga? Sebenarnya berapa? Lima? Sebenarnya empat lapisan yang nyata. Okey, so salah. Okey, so jawapannya ialah adakah kelihatan berlapis lapis dan mala hijau? Bila ada mala hijau ni bermaksud ya, itu adalah ciri untuk hujan tropika. Okey. Alright, so jawapannya ialah 1 dan 4. So jawapannya ialah B. Okey, seterusnya 3. Apakah jenis tanah di kawasan hutan pantai? Soalan ni senang sangat dah ni. Okey, jawapannya ialah berpasir. Ingat P ni pantai. Ingat berpasir pantai ya. So B, tanah laterit ialah dekat kawasan mana? Hutan gunung. Okey, sedikit di kawasan hutan hujan tropika. Okey, tanah aluvium dan gambut. Nah, dua-dua ni bergabung dekat mana? Kawasan hutan paya. Okey, bagus. Okay, ya. Alright, seterusnya, okey, apakah jenis tumbuhan semula jadi dekat kawasan berikut? Muara sungai. So muara sungai dan juga bersaliran buruk. So bila bersaliran buruk, kamu kena ingat automatik hutan apa? Hutan. Kalau bersaliran buruk, hutan paya. Tapi bila ada muara sungai, bila ada muara sungai je, dia adalah, kamu kena tahu, muara sungai ni dia adalah in between ya. Ni kita ada sungai, ini air sungai ni. Sungai dan ini adalah kawasan laut. Muara sungai tu dekat sini lah. Okay. So dekat sini ada pertembungan air tawar, air masin. So bila ada muara sungai ni, dia more to air masin lah. Okay. Boleh. So adakah pokok cengal di situ? Pokok cengal ada dekat mana? Sudah dah harga dah. Pokok cengal. Ada dekat mana pokok cengal? Dekat kawasan hutan hujan tropika. Okay, so tak ada lah dekat hutan paya air masin. Pokok tualang? Sama juga. Siapa tahu pokok tualang ni pokok apa eh? Pokok yang paling tinggi. Seorang-seorang dia je biasanya. Okay. Alright. So dia kat kawasan hutan hujan tropika juga. Jadi yang ada dekat kawasan hutan paya air masin ialah nibung dan juga kempas. Alright. So jawapannya ialah 1 dan 4. Okay. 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 Seterusnya, antara yang berikut yang manakah benar? Okay, bila ada soalan tanya pasal benar, okay, kamu terus gariskan perkataan benar tu, tulis dekat sebelah soalan tu, tik macam ni. Supaya apa yang kamu pilih nanti, semua yang benar-benar belaka. Okay. Alright, so soalan tanya hutan gunung. Okay, hutan gunung ni dia ada banyak lapis. Sebenarnya dia adalah sambungan kepada hutan tropika. Okey, pada ketinggian 1,800 hingga 2,900. Maksudnya ketinggian ni adalah ketinggian pertama selepas hutan hujan tropika, iaitu 1,200. Okey, so adakah terdapat tumbuhan renik dekat situ? Tumbuhan renik ni dah ada dekat peringkat atas, betul tak? Betul tak? Ya, yeah, okey. So salah jawapannya. Okey, adakah dikenali sebagai hutan daun duruh? Nah, dah masuk hutan daun duruh ke? Belum. Okey. Adakah terdiri daripada pokok bantut dan rumput? Bantut dan rumput atas lagi ya? Salah. Okey, yang lebih tepat adalah hanya terdapat satu lapisan hutan sahaja sebab dia masih mengikut ciri hutan hujan tropika. Okey. Right. Okay, so seterusnya adalah faktor iklim
mempengaruhi pertumbuhan pokok berikut. Pokok lumut, pokok periuk kera. So, kamu tengok, ingat tak dua spesies ni jumpa dekat mana ni? Hutan apa? Ya, betul Aishwarya, bagus. Rohifan, Vaishnavi, bagus. Hutan gunung. Okay, so adakah mean suhu tahunan 18 darjah Celsius? Ya, betul. Adakah julat suhu tahunannya? Adakah julat suhu adalah rendah? Okay, tak. Adakah panas terik 6 jam sehari? Tak. Adakah hujan lebat sepanjang tahun? Ya, ini adalah ciri bagi iklim khatulistiwa lah. Okay, di Malaysia lah. So, semua hutan mengalami iklim yang sama. Iklim hutan gunung sama. Okay, iklim untuk hutan paya tak, air tawar, paya air masin. Hutan gunung, hutan hujan tropika. So, jawapannya ialah 6 ialah B bola. Okay. Alright, seterusnya. Okay, nombor 7. Apakah kepentingan hutan semula jadi yang terdapat di Malaysia kepada masyarakat luar bandar? Untuk geografi, ayat yang selepas perkataan kepada ni sangat-sangat penting. Terutamanya untuk bahagian B dan juga bahagian C. Bahagian A pun penting. Okay, alright. So, kepada masyarakat luar bandar. So, kamu kena cari semua kepada masyarakat. Masyarakat ni siapa eh? Dia adalah manusia. Okay, alright. So, mengekalkan ekosistem, menyederhanakan suhu ni untuk manusia tak ni? Tak kan? So, consider salah. Tak payah nak baca dah pun. Okay, so kita tengok dua ni. Memang betul lah, itu sahaja jawapan yang ada. Okay. Apa lagi dekat luar lobi ni? Berlega-lega di luar-luar lobi ni. Okay. Right. Okay, sumber perubatan. Ya, betul. Sumber bahan mentah. Ya, betul. So, jadi jawapan ialah A. Okay. 8. Apakah kegunaan pokok bakau? Dia tanya tentang pokok bakau. So, atap rumah. Betul ke pokok bakau? Taklah. Atap rumah orang guna apa? Pokok apa? Daun pokok nipah. Eh, betul. Alright. Okay, untuk perabot, okay, mana-mana pokok pun boleh kan? Alright. Tapi kita tak guna pokok bakau untuk kat perabot. Okay. So, jadi salah. Adakah untuk membuat cerucuk? Ya, betul. Adakah untuk membuat bahan api? Ya, betul. Jadi jawapan ialah A. Okey, seterusnya, apakah persamaan pokok berikut? Akasia dan batai. Okey, spesies ni adalah spesies hutan hujan tropika. Okey, tapi dia sangat-sangat kamu kena hafal ni. Sebenarnya kena tahu. Ni adalah pokok ataupun spesies pokok yang dipilih dalam aktiviti penghutanan semula. Sebab apa? Sebab dia adalah spesies yang cepat matang. Okay, alright, akasia batai. So, jawapannya ialah C. Yang ni memang tak ada jawapan lain lah. Fakta ni kamu kena faham lah. Okay, alright. Okay, kemudian antara apakah faktor yang menyebabkan apakah faktor yang menyebabkan kawasan tanah tadahan air terganggu? So, kita tadahan air kat mana ya? Tadahan air ni kat kawasan tanah tinggi. So, kawasan tanah tinggi ni maksudnya dekat kawasan gunung, hutan gunung. Okay, so dia adalah sebenarnya adalah kawasan hutan. Hutan betul kita lah. Bukan hutan paya, bukan hutan paya bakau, bukan hutan paya air tawar. Okay, right. Okay, so dan bila ada menyebabkan kawasan tadahan air terganggu, bermaksud negatif ke positif tindakan ini? Adalah negatif. Alright, so penghutanan semula di tanah rendah ni, ini adalah positif. So, salah juga.
Okay, so hakisan tanian teruk di Cerun Bukit. Hakisan tanian berkaitan dengan tadahan air tak? Tak berkaitan. Jadi jawapan ialah A. Okay, ada soalan? Okay, bagus sekali. So, sekarang nanti cikgu akan up dekat GC. Okay, kamu boleh hantar jawapan kamu. Kamu screenshot ke, okay? Ataupun kamu nak do attachment ke macam mana. Yang penting cikgu nak record kamu punya markah. Cikgu perlu record. Alright, untuk bab 4 di situ ada sambungan soalan bahagian B dan bahagian C, betul? Betul tak? Okey, untuk bahagian okey, yang belakang ni, okey, yang belah sini ni, ini adalah untuk bab 4 ya. Okey. So cikgu nak kamu tolong type semula dalam sehelai kertas ataupun tulis tangan pun boleh, salin soalan dan jawapan sebagaimana kamu jawab soalan exam. Okey, cikgu nak tengok cara kamu jawab dan kemudian hantar juga dalam GC. Cikgu akan bagi nanti dekat mana kamu perlu hantar. Okey, ada soalan setakat ni? Tak ada. Tak ada. Okey, memang tak ada soalan. Yang penting, okay, yang penting tolong hantarlah. Okey, latihan tu dan tolong buat. Alright, untuk minggu hadapan kita akan sambung untuk bab 5 dan juga bab 6. Okay, so cikgu rasa kita ada 15 minit lagi. Ada soalan? Okay, tak ada. So cikgu akan hantar latihan dekat GC. Kamu boleh check GC kamu lah. Alright. Okay, so cikgu berhenti setakat ini sahaja untuk hari ini. Dan kita bertemu lagi pada minggu hadapan. Dan siapa yang akan menyambut Deepavali, selamat menyambut Deepavali. Dan kepada yang lain, okay, stay safe at home, jaga diri dan apa lagi? Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum. Bye. Bye. Ya, okay, bye. Bye, cikgu. Okay, bye.